أقيمتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأنتم فأقيموا الصلاة ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما انا انزلنا اليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس لتحكم بين الناس بما اراك الله ولا تكن للخائنين خصيما Sadaqallahul Azim Fa'idha qadaitumus salah Bila mana kamu telah selesai sembahyang Ia ni Cerita di atas tu Ayat sebelum tu sembahyang khauf Sembahyang khauf ni sembahyang ketika dalam peperangan Seperti yang kita bincang sebelum ni Dalam perang pun Nabi SAW Sembahyang tu wajib dah Tapi sembahyang berjemaah ni kan. Nah, dah betah lagi kalau tak perang Nah, maknanya kepentingan solat berjemaah tu sampaikan dalam peperangan pun semayang juga berjemaah tapi dalam keadaan berjaga-jaga dua sof dalam keadaan bergile-gile semayang tu kerana seorang uh, satu sof tu sedang berjaga satu sof semayang bersama dengan Nabi setelah, setelah mereka selesai tersyahud mereka menunggu untuk satu sof lagi bersama-sama tersyahud dan mereka salam sama-sama maka Allah Taala sebut fa iza qadaytum musalah bila kamu dah selesai sembahyang fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum maka ingatlah Allah dalam keadaan kamu berdiri duduk ataupun dalam keadaan berbaring jadi maksudnya setelah kamu selesai sembahyang dalam keadaan begitu sekalipun maka berjaga-jaga tu satu hal ketika peperangan tapi ingatlah Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan kita berdiri atau dalam keadaan kita duduk atau dalam keadaan berbaring dan ayat ini juga umum untuk semua Bukan bukan hanya pada peperangan Tetapi juga pada bila-bila masa Bila setelah selesai semayang Maka hendaklah kita mengingati Allah Subhanahu SWT sebanyak-banyaknya Seperti mana yang Allah Taala sebut dalam surah Al-Jumu'ah Fa'idha qadaitu musalata fantashiru fil ardi Kan? Allah Taala kata bila kamu telah selesai semayang Bertibaranlah kamu atas muka bumi Untuk apa tu sebenarnya? Sebenarnya untuk mengingati Allah tapi dalam bentuk mencari rezeki. Dan kita kata fasturullaha kasiran alaikum tuflihun ayat. Ini. Fa iza qudhi fa ja qadaytumusalah fa iza qudiyati solah fantashiru fa fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kasiran laaikum tuflihun. Jadi hujungnya ialah wazkurullaha kasiran laaikum tuflihun. So maksudnya setiap aktiviti hidup kita sama ada kita berdiri atau kita duduk atau kita baring kita tak boleh lepas daripada mengingati Allah Subhanahu Wa Taala 24 jam kita sedang mengingati Allah Subhanahu Wa Taala tidur pun ingat Allah sebab bila kita tidur sebelum tidur kita ingat Allah kita baca doa bangun tidur kita bangun baca doa sepanjang tidur tu dikira sebagai ibadah kita sedang mengingati Allah Subhanahu sebab kita tidur kita tak sedar ha, tapi kerana kita tidur sebelum tidur tu mengingati Allah bangun tidur pun mengingati Allah dan ini juga adalah sifat orang yang ulul albab Nah, Nabi SAW bangun malam-malam kan. Nabi SAW akan baca surah ni. Surah Ali Imran ayat 190 sampai ayat 200. Ali Nabi baca malam-malam. Ayat surah Ali Imran. Tu apa dia? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa akhtila wa nahari la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya di antara peredaran langit dan bumi. Dan perubahan siang dan malam. tu semua ada tanda-tanda bagi ulul albab. Orang cerdik. Siapa dia? Allazina yazkuruna Allah orang yang mengingati Allah qiudan wa qiudan qiyaman wa qiudan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar di sifat orang ulul albab iaitu orang yang mengingati Allah dalam keadaan berjalan dalam keadaan berdiri dalam keadaan duduk dalam keadaan mereka itu ber ber berbaring Lalu mereka mengatakan dan mereka memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Rabbana lalu mereka mengatakan wahai Tuhan kami, ma khalaqta hadza batila, kamu tidak ciptakan semua ini dalam keadaan sia-sia. Faqina azabana jauhkanlah kami daripada api neraka. Maksudnya Allah Subhanahu wa taala nak supaya kita ingat kepada Allah supaya nanti Allah Subhanahu wa taala turunkan rahmat daripada kita dan Allah SWT berikan bantuan dan pertolongan daripada kita dan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita di hari kita sangat-sangat memerlukan keampunan Allah dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala redha kita iaitu dengan masukkan kita ke dalam tempat keredaannya iaitu syurga Allah Subhanahu wa taala Inna salata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya solat itu atas orang beriman tu ada waktu dia yang tertentu dia ada waktu fadilah apa makna waktu fadilah? Waktu yang paling afdal iaitu awal waktu. Malaikat Jibril datang jumpa Nabi selepas Isra Mi'raj. Macam mana nak tahu waktu semayang ni? Lima waktu tu. Malaikat Jibril datang jumpa Nabi. Mula-mula sekali dia semayang dengan Nabi ialah semayang Zohor. Jadi Nabi SAW semayang bersama dengan Malaikat Jibril awal-awal waktu semayang Zohor. Iaitu waktu zawal. Waktu di mana matahari tergelincir. Waktu zawal. Kemudian kemudian datang waktu asar, semayang asar. Kemudian datang waktu maghrib semayang maghrib pada awal waktu ni. Kemudian pada semayang maghrib isyak, awal waktu semayang isyak. Kemudian awal waktu semayang subuh. Esok tu, Malaikat Jibril datang pula lagi sekali tapi lewat sikit. Malaikat Jibril datang untuk solat zuhur lewat dekat-dekat semayang asar. Hujung-hujung semayang Zohor Lepas tu, hujung semayang asar. Lepas tu semayang maghrib, semayang maghrib, hujung semayang maghrib, hujung waktu maghrib. Semayang isyak, hujung waktu isyak. Semayan subuh satu per tiga akhir malam Bukannya kat subuh eh, Semai isyak Satu per tiga akhir malam Semayan subuh hampir waktu syuruk Jadi semai isyak tu semai isyak tu Hujung waktu dia ialah satu per tiga akhir malam ha, Satu per tiga akhir malam Sebab tu dia ada waktu fadilah Waktu yang paling afdal awal waktu Waktu ikhtiari waktu kita boleh pilih bila-bila nak semayang pun masih lagi dikira sah iaitu antara waktu awal dengan waktu akhir waktu satu lagi dipanggil sebagai waktu uh, makruh waktu harus sorry waktu harus waktu harus ni adalah waktu hujung-hujung waktu hurmah eh sorry waktu uzur waktu uzur tu ialah waktu di mana kita boleh mendapat keuzuran atau rukhsah untuk semayang jamak jadi kita semayang zuhur di waktu semayang asar jamak takhir. Atau semayang asar di waktu waktu semayang zuhur, jamak takdim. Semayang maghrib di waktu semayang isyak, panggil jamak takhir. Semayang isyak di semayang pada waktu maghrib. Itu dipanggil waktu keuzuran, diberi keuzuran, diberi rukhsah untuk jamak. Waktu subuh tak ada. ha, <laughs> waktu subuh tak ada. Jadi sebab subuh tak boleh jamak mana-mana. Kemudian waktu hurmah. Waktu hurmah apa dia? waktu kita semayang tu di luar daripada waktu dia iaitu di hujung-hujung sehingga masuk waktu yang kedua kalau kita boleh semayang semayang kita sah waktu tu, tapi waktu tu adalah waktu hurmah dia panggil waktu kita dah sepatutnya tak boleh lah orang nak semayang ha, jadi ni kena ingat bagi orang yang nak buka puasa <laughs> dengan Ramadan nanti dia nak semayang hujung-hujung nanti semayang isyak sekali dengan semayang isyak sekali dengan terawih dah dia nak semayang maghrib tu dekat-dekat Isyak, sekali dengan Isyak, sekali dengan Tarawih. Jadi dia malas semayang awak. Sebenarnya dia semayang hampir-hampir kepada waktu hurmah. Uh, takut takut dia terkeluar daripada waktu hurmah. Melewat-lewatkan semayang ni dengan sengaja. Satu dosa. Sebab dalam kitab Fadilat Salat disebutkan uh, dalam kitab Al-Munabihat. Uh, Imam Ibn Hajar al-Masqala ni dia nukilkan satu cerita di mana seorang pemuda ni dia kebumikan kakak dia. Bila dia kebumikan kakak dia, dia punya uncang duit dia tu terjatuh dalam kubur. Malam tu dia nak pergi ambil Duit kan dia nak pergi ambil Dia korek kubur kakak dia tengok api menyala-nyala Dia balik bagi tahu pada mak dia Kenapa kubur kakak ni menyala-nyala Apa Apakah maknanya Sikap kakak dia ni Perangai kakak dia ni sehingga Dia nampak azab api neraka tu Api dalam kubur Kemudian mak dia kata Kakak kamu suka melewat-lewatkan Dan melengah-lengahkan solat Saja je nak melewat-lewatkan semayang Nah, sehingga kadang-kadang semayang pada luput waktunya, waktu dah terluput. Wala tahinu fi qaum. Jangan kamu uh, berasa lemah dalam memburu mereka. Ini kalau dalam peperangan ni, Nabi SAW alaihi bagi tahu kepada para sahabat. Eh, Allah Taala bagi tahu kepada para sahabat. Ini jangan kamu rasa uh, lemah, jangan kamu rasa hina, jangan kamu rasa takut. Wala tahinu, jangan kamu rasa hina, jangan rasa lemah. Sebab apa? Sebab In takunu ta'lamun. Ah ha, kena baca boleh. Ta'lamun bukan ta'lamun. Ta ini beza hamzah dengan ain. Kalau kita baca ta'lamun ta makna dia lain. Tahu, makna tahu. Tapi kalau kita ta'lamun hamzah mati a, a a dia bukan a bukan ain ain. Jadi sebut ain pun dalam sikit. A. sebut al a a tak. tak. Ta. In takunu ta'lam. Kalau kamu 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 luka dalam peperangan fa innahum ya'lamun mereka pun luka juga dalam peperangan jadi sama je apa kamu rasa lemah nah lah kamu dalam kama ta'lamun seperti mana kamu seperti mana kamu cedera seperti mana kamu sakit seperti kamu luka sama je wa tarjuna minallah cuma kamu ada satu kelebihan iaitu kamu mengharap di sisi Allah Subhanahu wa taala yang mana mereka tidak ada harapan di sisi Allah. Jadi kita kata tak, kita kalau kita kalau kita dengan orang kafir banding kita sama je dia orang pun ada benda kita pun ada juga. Tapi ada satu benda yang dia orang tak ada apa dia doa. Senjata dia orang ada senjata, kita pun ada senjata. Tapi ada satu lagi senjata orang beriman ada yang orang kafir tak ada iaitu doa. Masalahnya kita lupa nak pakai senjata tu. Waktu <laughs> kita kalah semua. Ati kenapa kalah? Sebab kita tidak menggunakan senjata yang dia orang tak ada. Kalau dari segi mereka cedera kita pun ada yang cedera juga mereka luka kita pun luka juga ini maksud ayat ni Allah kata in kuntum ta'lamun kalau kamu susah sakit dan sebagainya fa innahum ya'lamun mereka pun sama juga sakit kau sama je tapi wa tarjuna Allah kamu memohon kepada Allah kamu harap kepada Allah ma apa yang mereka tak boleh nak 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 mohon mereka tak doa tu kuasa yang ada pada kamu tu kuasa doa memohon pada Allah mereka tak ada Ha jadi kalau kita bergantung kepada uh, iddah bilangan kita kita bergantung kepada kepada uddah material yang kita ada samalah kita dengan orang kafir. Jadi tengok siapa yang paling kuat sekali senjata dia. Siapa paling kuat senjata dia dia menang. Tapi kalau kita bergantung kepada Allah innal quwwata lillahi jami'ah sesungguhnya kekuatan hanya milik Allah Taala. Ha, tak ada siapa boleh melawan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala wa kana aliman Hakimah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui Maha bijaksana. Inna anzalna ilaikal kitab bil haqq. Sesungguhnya kami turunkan Al-Quran ni, kitab ini bil haqqi dengan sebenar-benarnya tujuan dia apa? Litahkuma bainan supaya kamu berhukum dengan manusia. Jadi ke Al-Quran ni sebagai hukuman panduan kita, sebagai perundangan Dalam menghukum manusia, rujuk kepada Al-Quran Bima Allah apa yang Allah melihat untuk kamu Wala takulil kha'inina khasima Dan janganlah kamu menjadi pelindung bagi orang-orang yang mengkhianati. Ha, orang-orang yang mengkhianati kamu, khususnya orang-orang Yahudi. Ini dalam peperangan, orang-orang Yahudi ada yang mengkhianati. Tak, mengkhianati piagam Madinah. Ha, mereka mengkhianati, maka Nabi SAW tidak ada kompromi dalam bab tu. Tidak melindungi orang-orang yang mengkhianati. Kamu, Allah Ta'ala alam. Astagfirullah. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.